Kenapa kurma ais by Intri adalah berbeza daripada kurma ais yang ada di pasaran? Nombor satu, saiz kurma yang kami jual adalah berbentuk saiz jumbo, iaitu saiz yang besar, rangup dan semestinya kami import 100% daripada negara Mesir. Tahun lalu kami terjual lebih daripada 200,000 unit. Orang repeat, orang beli sebab sedap dan rangup. Paling penting, ianya penuh dengan khasiat 100% kurma ais.